Alright, hello, assalamualaikum. Anda bersama saya Syafa Nisa dan saya Zahir. Selamat menonton H Live. Explain dulu sikit kat diorang. Apa isu kita ni pasal apa ya? Isu dia pasal mencuba benda baru. Benda-benda yang macam something that we both never tried before. Macam yes. Sekarang ni tukar tayar kita. Lepas tu mungkin kita akan memancing ke or anything menarik yang korang rasa yang Yaya dengan Syafa mungkin tak pernah try. Mungkin suggest. Kita akan cuba je. Apa saja jenis benda yang korang nak suruh kita orang try kecuali kita orang try jantan. Alright, so macam benda ni kita orang tak pernah cuba. So kita orang nak cuba iaitu membuka tayar kereta. So pasal lah. Tak tahu, macam okay. Rasa final destination macam takut berjadi. Okay, kalau so sekarang ni dekat tangan kita orang ada dia punya peralatan. This is the jack. Oh, itu pandai kan dia? Pandai. Ini sebab kita dah minta tadi siapa ada jack, siapa ada jack. Dia dah tahu ni jack ni apa ya? I tengok kat YouTube tadi. Okay, ni yang nak buka dia punya penunu Bunsen. So, ini adalah I don't know. Macam mana kita nak buka benda ni? Kita tengah stranded ni nampak. Kita tengah macam kat lalak kat padang pasir ni. Macam mana kita nak? Oh, tetap gaya. Okay, kita boleh cuba lah. Okay. Allah pulihkan kita otak kan. Astaghfirullahaladzim. Guys, ni adalah try guys ex Al-Kuliah. Longgarkan lu sikit. Okay, nak longgarkan. Apa benda? Apa benda nak longgarkan? Saya tak buat. Apa benda ni? Weh, tak muat weh. Sia-sia teruk. Have you guys watch Black Mirror? This is the plot twist. Muat. Kedai yang muat. Kedai yang muat. Yes, nice. Boleh. Plot twist. Plot twist. Yes, kita tak jadi Gloria Mona sebab apparently Mawar tukar tayar dia dan tukar sport rim dia tak kena. So, kereta Yaya jadi. Yes, kereta Yaya tak ada nama. Tak ada nama? Bagi nama. Bagi nama, bagi nama. Tak tahu, Stacy. Apa benda Stacy? Siapa nak bergabung dengan dia? Okay, saya rasa buka macam ni dulu. Okay, buka dulu. You buka. Ui, kuat dulu ya. Janganlah pecah. Okay, buka dulu dan longgar sikit. Okay. Okay. Boleh lah ya. Ya, jangan sepik hati boleh pun. Sebab tu kena pakai jack. I rasa macam ni sebenarnya. Dia boleh longgar kan? Dia punya boleh macam gini. Okay. Ah, lepas tu masuk lagi. Memanglah kalau memanglah dia tak boleh nak longgar kalau cik nak suruh siapa buat. Okey, ni lah. Dia bagi buat. Macam beranak. Sorry. Ya. Dia macam nak start motor. Dia dah longgar lah kuat kuasa ni. So lepas tu kena pakai jack. Dia suruh jack. Okay, what's the jack? I dengar kita kena tak lapik dulu supaya ni, macam macam lah boleh lapik. Wow, tiba-tiba ada kat situ kan. Black Mirror guys. Jack ni letak kat mana ya? I rasa dia letak dekat-dekat ni. Macam dia naik. Okay, and, let's do it. Macam mana tu open ni? Takut weh. Saya dah nangis. Tak nangis lah. Oh, dia ada tulis di sini. Turn jack handle in a clockwise direction and lower to lower. Oi. I think maybe we should like put it here. I think. Are you sure? Okay. Lepas tu buat macam mana? Lepas tu? Tak tahu weh. Macam tu dia ada mana tadi penyangkut tadi? Oh, ni is here. Kita boleh tengok YouTube ke apa sambil buat ni? Tak ada. Tak, kalau bateri habis macam mana? Macam nak tengok YouTube? Okay, fine. So, korang memang tak ada rasa nak tolong kau macam mana ni? Tak, ni boleh guna tali hayat ke? Okay, tali hayat yang kedua, kena buat apa? So, sebenarnya sebelum kau masukkan jack ni, jangan main tauk je kat mana kau nak jackkan dalam tu. So, kita kena rasa kat bawah ni, bawah dekat bawah area palang tu, dia macam ada tap, ada macam palang. Which one? This one. Ni, nampak ni? Lepas tu, so kita kena masukkan, kena make sure kita kena buka, make sure benda lah ni masuk kat dalam tu. Susah tu. Respect untuk orang. Respect tu dekat lelaki. Bila kita boleh tamatkan semua ni? Teruskan sikit. Ke kanan ni. Lagi. Okey. Yes. Okey. Tak naik pun kereta. Did you get that? So you kena pusing dia banyak kali. So ini adalah dia punya ni. So right now kita boleh kuat lagi kan? Right. Oh dah tak kuat dah. Jangan melagak. So I'm not sure whether I'm okay, doing. Clue dia tuas. Huh? Dia ada cara untuk lagi cepat kan dia. Dia pakai dua benda tu. Oh my god, you is smart. Oh, okay. Okay, masukkan. Oh, ni lah tuas dia. Tak sumpah you tolak mendalam ni ke bawah. Okay, so kita kena pusing. Oh my god, tak nak naik. Dia dah naik ya, dia dah naik lah. Bukan ni yang naik. Naik body bukan tayar naik, ni naik dulu.
tak ada ayah ayah apa. Sebab tak ada sponsor ayah. Tak ada. Ya. 20 minutes later. Weh, tak sumpah bila nak suruh lah kot. Orang game kita ke apa weh. Okay dah. Okay dah, okay dah. Tak, okay. You pegang dalam ni untuk apa sebenarnya? Tak, sumpah dia pegang ni. Oh, cepatlah guys. Cepatlah guys. Macam tu. Macam ni, ha. Ya, ini tak payah. Ya, kita dah. Oh my god. Sumpah aku dah hajar dah dia tadi. Gatal pula. Weh, kan aku nak tolong pasang balik kan? Ya. Yeah. Okay, okay. Tanya. Okay, so sekarang okay, kita nak buka tak? Tengok balik, okay. Buka sampai habis. Kan? Ah. Betul kan? Start motor kan? Pijak belakang sikit. Pijak belakang sikit. Yes, ah. Okay. Takut eh, patah lagi. Patah. Okay, okay, I know. Wuih. Okay, jadi. Okay. Oh, now I know. Okay, so yes. Sabar. Oh. Oh. Okay, lepas tu barulah kita pakai tayar baru. Bukan tayar baru ya. Kalau kita stranded kat jalan, kita tak ada tayar baru dekat situ. Itu bukan tayar baru, itu tayar ganti. Sebab you kena pergi kedai and tukar betul-betul tayar. So, itu macam, adalah macam rip. Sekejap je. Macam suruh tayar. Untuk pergi kedai. Simple kan? Okay. Okay. Faham. Ini adalah tayar, korang-korang ni tayar ganti kita. Okay. Kita nak pasang balik. Okay. Ah! Oh! Weh, tak lawa weh. Ah, duduklah macam ni. Betul ke ni? Betul ya? Betul ke? Tengok. Tak tahu? Masuk lah. Kaki jangan dekat bawah kereta. Oh, bahaya. Masya Allah. Oh my god. This is like the real how kalau you tukar tayar kot. Kalau kita cantik-cantik pakai cincin semua tadi tak jadi apa. So much effort. Yes. Oh my god. And strength. That's why God created everyone in pairs. Kau power. Kau Adam. Untuk buat benda ni. Nangis. Tak kenapa? Tak, show belum habis. Kau dah bagi ucapan ni apa? Betul ke ni? Okey dah habis. Okey. Tarik dulu. Tarik sampai dia bunyi petang macam ni. Sebab untuk ketat tu. Kenapa buat dia semua tu? Dah balik ya? Ambil grab. Dah ya, bapak faham lah. Wow. Betul kan? Oh, yakin dia pakai tangan. Terlupa eh. Oh my god, bila dia nak turun ni? Masih tak turun je. Dia turun sikit weh. Kita kena fikir positif dalam hidup. Maybe I need some music or mood. Oh ya. Tak sumpah tangan you dah lembik kan? Kau reply message aku pukul kau. Tengok je. As you can see, Stacy punya ni dah dipasang balik oleh mostly Yaya Zahir lah. Tak lah, siapa pun. I tukang ni, start motor. Okay, so apa pendapat you tukar tayar? I feel smarter today. Smarter today. Yeah. You rasa part yang paling susah yang mana? I tahu. Yang you kena pijak tu. Itu macam agak scary you. Macam apa-apa biar you. Okay, contoh apa-apa yang boleh jadi? I don't know, like maybe we put extra pressure dan nanti boom, meletup, pecah pergi kat kita ke apa. Final destination lah, Mak kata Yaya. So, this is our performance for the first episode. So, siapa rasa lepas ni, I rasa lepas ni kita kena buat something yang macam... Chill sikit kot. Dia tak give up. First episode, kita orang, I rasa kita kena buat benda-benda yang macam gini lah. Benda-benda yang sebenarnya kita boleh buat. It's just kita tak tahu. Tapi nasib baik I YouTube jap tadi. Kalau tak tahu ni, ha, macam ni. If anything happen, will you change your tire, you akan buat sendiri. I would do it if someone stay with me. Okay. I pun akan buat juga kalau ada. I okay, actually I suruh orang tu tapi I cakap tahu lah. Thank you for watching us. And then siapa harap next challenge kita agak chill sikit lah. Kata Yaya macam makan-makan ke. Alright, so bye. Saya siapa Nisa. You siapa? Yaya. Yaya. Okay, Yaya. Okay, siapa Nisa dan Yaya je. Zahir, bye.